Hai, Assalamualaikum and a very good morning. So, hari ini kita akan bersiaran dalam siri chemical dengan DC Organic Chemistry Made Simple. Sekarang, kita akan tengok reaction of haloalkin. So, untuk reaction of haloalkin, kita akan tengok beberapa tema. Yang pertama, dia boleh undergo nucleophilic substitution. Yang kedua, synthesis of granite reagent. Dan yang ketiga adalah elimination. So, kita akan tulis reaction dia satu persatu. So yang pertama adalah nucleophilic substitution. Okey, ini adalah cara yang pertama yang mana dari sini sampailah ke sini itu semua dinamakan nucleophilic substitution. Nanti kamu akan belajarlah whether dia boleh nego SN1 ataupun SN2. Tapi secara generalnya dia adalah nucleophilic substitution. Yang kedua, haloalken tadi boleh digunakan untuk menghasilkan Grignard reagent. So kita akan tulis sebagai synthesis of Grignard reagent. Manakala cara yang ketiga adalah elimination, iaitu kita akan singkirkan small molecule daripada sistem. Okay, so kita akan tengok nucleophilic substitution dahulu. So kalau kamu ada haloalkene, okay, ini adalah kamu lah. So setulis saja kat sini ini adalah sejenis haloalkene. Okay. Kalau nama dia pula dia adalah bromo Okay. Okey, dan kelas dia adalah secondary haloalkin. Okey. So, kalau kamu tengok kat sini dia akan undergo nucleophilic substitution. So, bila nucleophilic substitution maksudnya nucleophile yang akan masuk dan menggantikan tempat BR tersebut. Jadi BR kamu ini automatik akan terbuang dan digantikan dengan um electrophile uh, digantikan dengan nucleophile yang lain. So dekat sini kalau kamu perhatikan kalau kita ada NaOH aqueous kita akan ada satu electrophile which is Na+ datang daripada ion daripada grup 1 dan nucleophile akan terhasil iaitu OH-. So dekat sini OH- ini akan menyerang tempat sini. Kenapa dia boleh serang tempat sini? Sebab kamu tahu bila ada karbon dan juga Br Br ini adalah partially negative charge dan karbon ini adalah partially positive charge. Jadi, dia akan menyebabkan di sini akan menjadi electrophilic site. Tempat yang kurang elektron. Jadi nucleophile akan masuk dan menyerang, ini akan patah. Dan disebabkan oleh hal itu, OH akan masuk ke bahagian sini. Okey. Dan kat sini kamu akan menghasilkan lagi satu um, side product iaitu NABR. Sebab kamu tahu NA tadi dah ada, BR itu akan keluar. Jadi bila digabungkan, dia akan jadi NABR. Seterusnya, situasi yang sama. So, kamu ada NA dengan OCH2CH3. NA adalah positif. OCH2CH3 adalah negatif. Jadi negatif ini akan masuk, BR ini akan keluar. Jadi disebabkan oleh al itu, kita akan dapat OCH2CH3. Okey, dan kita punya side product masih sama iaitu plus NaBr. Okey. The similar situation applies on the third reaction. So kamu ada CH3 COO Na. So dekat sini Na masih positif, jadi balance dia adalah yang negatif lah. So, negatif ini akan masuk, BR akan keluar. Itu namanya nucleophilic substitution. Dia akan menggantikan tempat BR sahaja. Jadi, um, kamu tahu COO- ini, dia punya struktur sebenarnya berbentuk beginilah. Okay, saya lukis balik. Saya akan dapat CH3C double bond O, O-. Okay, so kita akan dapat kalau saya expandkan O, C double bond O, ch Okey, dia punya side product masih sama, tambah NAPR. Okey, kacang je. And then seterusnya kamu ada KCN. So, K datang daripada group 1, K positif. Dan kamu ada CN minus. So, CN minus masuk, BR akan keluar. Jadi, kamu akan dapat CN di bahagian sini. Okey, dan Uh, kamu nyesat produk pula akan jadi K campur dengan BR. Kamu akan dapat KBR. Alright. Dan seterusnya situasi yang sama kamu ada alkohol. CH3OH. So kamu tahu ini adalah H+. Jadi kamu akan ada nukleofil kamu CH3O-. Jadi yang minus ini akan masuk BR yang akan keluar. Jadi kamu akan dapat jawapan... O, C, H3 dan kamu akan dapat side product kamu sebagai plus H, B, R. Okay. Dan last sekali untuk nucleophilic substitution adalah kamu ada excess N, H3. So, dekat sini kamu akan ada structure. Kalau kamu kembangkan, kamu akan dapat N, H dan juga H dekat sini. So, ini kamu tahu kamu akan ada lone pair. Lonpa ini bertindak sebagai nukleofil, so nukleofil ini akan menyerang tempat sini dan mengeluarkan Br daripada sini. Dan hidrogen ini akan bergabung dengan Br untuk membentuk HBr, okay? So saya akan masukkan NH2 sahaja. Hati-hati ya, NH2 bukannya NH3. Dan lagi satu hidrogen sini, ini NH2 kan? So masuk sini. H ini pula akan bergabung dengan Br, jadi itu akan menjadi dia punya side product tambah HBr. Okay. So, selesai dekat nucleophilic substitution. So, dekat sini juga kita boleh bagi penamaan sikit lah. So, yang mula-mula tadi yang terhasil adalah uh, cyclo ni termasuk dengan OH. Jadi, dia adalah class of compound ni adalah alkohol. Sini adalah ether. Yang ketiga adalah ester. Yang keempat adalah alkyl nitrile. Yang kelima ni pula kamu akan ada ether. Yang kat sini kamu ada primary amine lah. Okay. And then seterusnya, seterusnya pula kamu akan tengok bahagian sini. Synthesis of Grignard Reagent. So Grignard Reagent ini terhasil apabila Mg magnesium bertindak balas dengan bromine dekat halu alkin tersebut. Dan dia masih ada dry ether dalam keadaan yang kering. So reaction dia simple sahaja. Mg ini kamu akan attach di sini sebelum BR. So dia bukan nucleophilic substitution, dia hanya menambahkan saja sebab kamu hanya akan dapat Grignard reagent. Jadi kamu akan dapat Mg, kamu tambahkan Br tu kamu masih stay. Okay. So the whole thing here dinamakan sebagai Grignard reagent. Ini sangat-sangat penting pasal dia akan digunakan lagi dalam episod seterusnya dan dalam chapter-chapter yang akan datang. Okay. Dan step yang terakhir adalah elimination. Kita nak buang sesuatu. So bila kita bila kita tengok kita ada KOH, kita ada CH3, CH2OH. Ini sebenarnya merujuk kepada etanol. Dan dia dalam keadaan reflux. So kita akan membuang uh, kita akan undergo process of dehydrohalogenation. So kat sini adalah dehydro -halo Generation, so kita akan ada, kita akan buang hidrogen dan kita akan buang halogen. So halogen kita kat sini kebetulan adalah Br. Okay, so kita akan buang H dan juga Br. So kita boleh buang Br daripada sini dan kita boleh buang H daripada daripada sini. So kita akan dapat double bond di sini ataupun kamu boleh buang H dari sini dan Br di sini. Kamu dapat double bond di sini. Tak kisah mana mana, jawapan dia akan sama. So, kalau saya, saya akan buang di bahagian atas inilah. So, kalau saya buang H di sini, BR di sini, saya akan dapat double bond di tengah-tengah bahagian sini. Jadi, saya akan lukis begini. Okay. So, apa yang saya akan dapat hasilkan adalah sejenis alkit. Okay. So, kalau kamu dapat tengok, halok alkit ini mempunyai banyak tindak balas. So, dia boleh ada nucleophilic substitution yang dia menggantikan tempat BR kat sini dia boleh dapatkan green reagent, tambahkan Mg sebelum BR. Dan yang ketiga boleh undergo elimination. Dia akan buang HBr di bawah nama dehydrohalogenation. Okay. So, ingat. Terima kasih kerana mengisi ruang ini dengan jawapan dan bukannya dengan harapan. Itu sahaja untuk episod kali ini. Kita akan jumpa lagi dalam episod yang akan datang. Bye!